5 kesilapan renew insurance. Pertama sekali, tak check korang punya NCD kereta bila nak renew insurance. Kalau daripada korang dah beli kereta tu, sampailah sekarang korang nak renew, tak ada accident, tak pernah claim apa-apa dekat korang punya own insurance, korang boleh dapat discount based on umur kereta, macam jadual yang you guys boleh tengok sekarang ni. Tapi sebenarnya benda ni automatic je. Cuma untuk budak yang baru first time pakai kereta, korang punya NCD kosong. So korang punya insurance tu memang mahal, tetapi benda tu dimasukkan dalam korang punya pinjaman. Tapi the second year, korang kena bayar out of pocket. Tu yang macam takut sikit kan bila nak buat kira-kira. Kedua, korang tak tambah windshield ataupun windscreen insurance. Kalau lah korang parking kereta korang dekat basement, korang rasa korang immune dengan korang punya cermin ni pecah. Think again ya. Sebab kat Malaysia ni, jalan dia penuh dengan batu. So kalau lah korang punya cermin tu pecah, and korang nak claim untuk my car, kalau bawa ke Auto Bavaria, dia charge RM8,000. That's why I akan letak ya, tiap-tiap tahun kat semua kereta I mesti ada windshield insurance. And by the way, penukaran cermin bila diklaim bawah windshield insurance tidak akan kacau korang punya NCD. So that is nice lah. So kalau korang tak ada windshield insurance, korang tukar korang punya cermin, and then you claim your own insurance, bukan windshield insurance ya, NCD you akan reset balik jadi kosong. Yang ketiga ya, special perils ataupun bahasa Melayu dia adalah bencana alam. So you guys dah tahu kan, zaman sekarang ni, musim sekarang ni musim tengkujuh. Banjir bukan saja dekat pantai timur. Kat KL tu boleh banjir, and banyak kali kena jugalah. You park kereta you kat luar. It's a safe place, safe zone. Tapi dia tulis disclaimer, kalau apa-apa jadi kereta you, dia tak akan tanggung. Betul, dia tak akan tanggung. So tak ada insurance nak tanggung bencana alam, kecuali kalau you ambil special perils punya insurance, di mana you boleh claim pihak insurance you untuk repair ataupun ganti kereta you, ganti dari segi amount dia, based on damage yang diorang sendiri assess. Yang keempat, betterment punya add-on. Kalau untuk kereta 5 tahunan ke atas, and then you accident, and then you claim the pihak insurance you, dan pihak insurance you akan bayar lah, tapi dia akan cakap workshop tu, jangan pakai parts baru. Pakai parts yang terpakai ataupun OEM. This legal ya, sebab you tak ada betterment punya add-on. And last kali ya, decide sama ada you nak ambil a great value ataupun market value. For all my cars, I pakai a great value. Sebab I nak value tu, I dah tahu siap-siap if anything happens to my car. Kalau you pakai market value, if anything happens to your car, pihak insurance akan bayar based on market value pada waktu accident tu berlaku. Tapi kalau korang nak tahu lebih lanjut, mana lebih bagus? A great value ataupun market value? Mana lagi berbaloi? Mana lagi sesuai untuk you? Let me know dekat comment section supaya I boleh buat video tentang isu ini.